Jadi ayat ini saya suka sangat kerana apa ibu sekalian, khusus untuk golongan wanita. Sehingga kan Saidina Umar menyuruh suami, menyuruh kaum lelaki kalau boleh, di antara surah-surah lain, pilihlah surah An-Nur ini untuk dijadikan pengajaran kepada kaum wanita dan ditadabburkan. Sebab apa? Sebab terlalu banyak kelebihan di antara surah-surah yang diceritakan di dalam surah An-Nur. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar ibu sekalian? Alhamdulillah, sihat ya semua ibu sekalian? Nampak macam ceria je semua. Ada ke yang macam suram je? Petua-petua yang saya pegang dulu, kalau awal pagi kita senyum, kita rasa okey, kita rasa happy, insya-Allah sepanjang hari kita okey. Kalau awal pagi kita dah suram, kita dah marah-marah, kita dah bad mood, sepanjang hari kita akan bad mood. Jadi masya-Allah, saya harap ibu sekalian semua nampak berseri ni, mudah-mudahan kita mendapat keberkatan di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan. Amin. Jadi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa la udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwartal arda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ampunilah dosa kami ya Allah dan terangilah hati kami sebagaimana Engkau menerangi bumi ini ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jadi alhamdulillah, pertama terima kasihlah kepada pihak penganjur, Kak Salwa terutamanya, tak serik jemput saya walaupun saya ni budak mentah lagi berbanding dengan ustaz-ustaz yang lain. Jadi masya-Allah, apa-apa sekalipun ibu sekalian, saya minta dengan Allah, Engkau kasihlah apa sahaja yang Engkau ilhamkan kepada diri saya, apa yang kita boleh sampaikan. Jadi ibu sekalian, dalam diri kita ni sebenarnya ada satu perkara yang Allah bagi, perkara yang positif. Semalam saya ada jumpa dengan seorang doktor, sebab dia uji sakit tiba-tiba macam pening dah seminggu lebih. Saya jumpa dengan doktor ni, dia perubatan homeopati. Dia cek, dia kata aura Ustazah ni bagus. Bukan aura, dia kata sebenarnya dalam diri kita ni ada benda yang bagus. Ada benda yang Allah cipta secara semula jadi. Setiap orang ada kebaikan dia. Cuma saya tak boleh bagi tahu apa yang ada di dalam diri Ustazah, apa yang ada dalam diri masing-masing. Kalau saya dapat tahu, maknanya saya ahli nujum. Tapi saya bukan ahli nujum, boleh jadi syirik. Tapi sekarang ni diri kita yang kita kena cungkilkan. Kita kena cari agar kita boleh bagi manfaat untuk diri kita dan juga orang sekeliling kita. Terutamanya agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah sebahagiannya yang saya nampak Allah lorongkan saya. Dengan cara kita belajar, kita berkongsi ilmu, mudah-mudahan kita boleh berkongsi manfaat sama kita lah mudah-mudahan. Jadi ibu sekalian, dalam ayat yang ke-36 dalam surah An-Nur yang saya bawa hari ini, kitab Ajarkan Wanitamu Surah An-Nur yang ditulis oleh Ustazah Nafisah Tahir dan juga Kamal Asy'ari. Kitab ni juga yang saya mengajar sebahagian muslimat, ada di masjid, antara masjid lain lah, Masjid Ar-Rada Mansara dan masjid yang lain sebelum ni. Jadi ayat ini saya suka sangat kerana apa ibu sekalian, khusus untuk golongan wanita. Sehingga kan Saidina Umar menyuruh suami, menyuruh kaum lelaki kalau boleh, di antara surah-surah lain, pilihlah surah An-Nur ini untuk dijadikan pengajaran kepada kaum wanita dan ditadabburkan. Sebab apa? Sebab terlalu banyak kelebihan di antara surah-surah yang diceritakan di dalam surah An-Nur ini. Masya Allah, sebenarnya banyak ya ayat ini, tetapi kelebihannya lebih terperinci kepada hukum hakam yang berkaitan dengan wanita. Cuma pagi ini saya berhasrat untuk berkongsikan ayat yang ke-36, iaitu yang menceritakan golongan yang mendapat nur Allah Ta'ala. Sebab apa saya memilih tajuk ini ibu sekalian? Ayat yang ke-36 ni menceritakan orang yang mendapat nur, cahaya Allah.
Sebab apa penting kita kena minta cahaya Allah, ibu-ibu sekalian? Setiap hari kita minta dengan Allah sebenarnya, betul tak? Dekat mana kita minta? Dalam solat. Dalam solat tu ada bermacam-macam package. Dia merangkumi tasbih kepada Allah, merangkumi tahmid kepada Allah, merangkumi takbir kepada Allah. Dia merangkumi semua perkara. Menguatkan spiritual, menguatkan emosi, menguatkan jiwa, menguatkan akal, menguatkan jasad. Keseluruhan ada di dalam solat. Sebab tu Allah suruh solat. Allah suruh kita mengerjakan solat 5 kali. Kalau kita mampu, kita buat yang sunat. Jadi ibu sekalian, dalam ayat ni disebut ialah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Iaitu nur hidayah petunjuk Allah itu bersinar dengan nyatanya sekali. Kalau kita boleh nampak cahaya tu, ya Allah, ibu-ibu sekalian, kita rasa macam seluruh bumi ni milik kita. Cuba bayangkan kalau kita duduk dalam satu tempat yang tak ada cahaya. Apa benda yang kita boleh buat? Tak boleh buat apa. Agaknya mungkin kita menangis aja. Itu kerja kita kan. Kita menangis, kita takut. Sebab apa? Sebab kita trauma duduk dalam keadaan gelap, kita tak tahu nak buat apa. Tapi bayangkan bila kita disuluh dengan cahaya, kita nampak cahaya dunia. Kita banyak manfaat yang kita boleh ambil daripada cahaya. Tapi bayangkan cahaya itu duduk di dalam hati kita. Sebab apa? Hati ini ibu segala-galanya, ibu sekalian. Kita minta dekat mana? Dalam surah Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Engkau tunjukkanlah jalan hidayah, Allah. Iaitu petunjuk cahaya daripadamu, ya Allah. Supaya apa? Dengan jalan hidayah cahaya tadi, kita boleh luruskan jalan kita ke arah kebaikan. Ke arah kebaikan. Kemudian disebut lagi di sini, ibu sekalian, antaranya ialah hidayah petunjuk Allah itu bersinar dengan nyatanya, terutamanya sekali di rumah-rumah ibadat. Ada cahaya Allah. Kalau orang tanya, aku belum dapat cahaya. Tapi kita kena usaha dapat hidayah Allah. Di mana kita nak dapat hidayah Allah? Contohnya kan, macam ada kawan kita ni, kita nampak dia belum dapat hidayah Allah. Hatinya keras, dia ni degil jauh daripada Allah. Kita bawa dia ke masjid. Iaitu di rumah-rumah Allah yang diperintahkan oleh Allah supaya dimuliakan keadaannya dan disebut serta diperingat nama Allah padanya. Bermakna ibu sekalian, boleh yang kita faham sekarang ni macam kita duduk sekarang kat masjid. Betul tak? Walaupun dia di luar dewan, tapi kita iktiraf juga dia sebahagian daripada masjid. Kalau kita duduk dalam masjid, kita niatkan iktikaf. Ibu-ibu sekalian, manfaat iktikaf ini terlalu besar. Bahkan dia boleh jadikan seperti sunat. Sunat yang sangat-sangat digalakkan. Sebab apa? Sebab bila kita beriktikaf tadi, ibu sekalian, kalau kita niat dijadikan ibadat, bila mana kita diniatkan ibadat, kita dapat pahala. Tetapi ibu sekalian, walaupun ia digalakkan untuk kita beriktikaf di masjid, kita duduk di masjid Allah, kalau isteri dia kena minta izin juga dengan suami. Betul tak? Ni minta izin tak dengan suami ni? Minta, alhamdulillah suami faham. Sebab apa? Dah jadi tanggungjawab kepada si suami untuk bagi ilmu. Kalau suami tak mampu bagi ilmu kepada isteri melalui jalan beginilah. Maksudnya isteri-isteri tadi kena cari jalan ilmu untuk kita. Sebab apa kita kata kena cari ilmu tadi, ibu sekalian? Ini di antara cara untuk mendapat hidayah Allah. Kita nak cerita tentang hidayah Allah tadi. Berada di masjid. Sebab apa? Di masjid itu tempat yang mulia, adanya kebaikan. Banyak kebaikan. Ada ilmu. Kita boleh berzikir. Boleh menenangkan jiwa. Sebab apa ibu sekalian? Sebab kita hidup dengan 4 elemen ni. Dan 4 elemen ni saya pernah kongsi sebelum ni. Yang pertama apa dia? Akal. Akal kita nak cergas, nak sihat dengan ilmu. Betul tak? Kalau tak ada ilmu, tak berakal. Maknanya jahil. Kita tengok keadaan wanita-wanita jahil dahulu, ibu sekalian. Antaranya ada disebut juga dalam surah An-Nur ini. Bagaimana keadaan orang jahiliyah dahulu, wanita sangat-sangat memalukan.
Dia suka pakai kaki sebab dia suka pakai loceng dekat kaki. Suka berjalan menyetir-tir. Lelaki dah tahu ini perempuan untuk didekati. Langsung tak ada perasaan malu. Langsung tak kisah hal apa-apa saja. Maksudnya orang yang sangat menjual maruah dia, tak ada langsung kita kata harga diri. Tak ada nilai wanita itu. Dan banyak lagi lah cerita di sebalik kisah-kisah orang-orang yang jahil dahulu, ibu-ibu sekalian. Kemudian turunlah ayat Al-Quran berkaitan haramnya perempuan berjalan dengan membunyikan kaki, sama ada pakai tumit tinggi ataupun pakai loceng dan sebagainya. Sama juga orang yang pakai bonggok unta kat belakang. Sanggul kan. Ada orang panggil bonggok, ada orang panggil sanggul. Kadang-kadang pengantin baru tu ibu sekalian rambut pendek je. Suami ni ingat rambut panjang. Rupa-rupanya memang siapa tu? Mak Andam. Memang dia ada alat khusus untuk letak bonggok. Untuk apa? Rasa gah, ibu-ibu sekalian. Untuk rasa cantik, untuk rasa menawan, menarik perhatian orang ramai. Jadi ibu-ibu sekalian, dalam kitab ni pun ada dibicarakan tentang perkara ini. Apa-apa sahaja wanita ini melakukan di badan dia, dari sudut pakaian dia bertabaruj ataupun apa-apa sahaja yang boleh menarik perhatian lelaki sehingga menimbulkan fitnah, hukumnya haram. Haram, ibu sekalian. Nak keluar rumah, pastikan aku pakai ni ada untuk menaik perhatian ke atau tidak. Kadang-kadang kita tengok di majlis kahwin kan, kadang-kadang si ibu tu nak lebih menonjol daripada pengantin, anak perempuan. Nak cantik daripada yang lain, betul tak? Tujuan tu dah salah, niat asal tu dah salah. Kita niat untuk menarik perhatian orang, bertabaruj, hukumnya dah haram, ibu-ibu sekalian. Jadi itulah kita nak cerita tadi, kisah orang-orang jahil. Tetapi bila mana Islam ini datang, mereka mengangkat martabat wanita melalui undang-undang hukum-hukum Allah yang Allah tetapkan. Antaranya apa dia, ibu sekalian? Allah tetapkan berhijab. Allah tetapkan perempuan kena bentuk aurat. Sebab apa? Nak menjaga maruah wanita itu sendiri. Jadi ibu sekalian, dalam ayat ni dibicarakan tentang iktikaf tadi, ataupun kita kata di dalam masjid Allah itu, rumah-rumah Allah adanya nur Allah Ta'ala. Jadi carilah di mana sahaja kita nak mendapat tadi, sama ada di waktu subuh, sama ada di waktu zuhur, sama ada di waktu asar, ataupun sepanjang waktu. Di mana-mana sahaja kita singgah, kita berniat untuk beriktikaf di masjid, banyak sangat kita mendapat kebaikan. Kalau kita rasa stres, kalau kita rasa tension, kalau kita rasa macam banyak problem, datanglah ke masjid. Itu antara tempat yang sangat-sangat menenangkan. Sebab apa? Lagilah dalam majlis ilmu begini, ibu-ibu sekalian, kita duduk dengan para malaikat. Dan doa orang yang duduk di dalam majlis ilmu tiada hijab, ibu-ibu sekalian. Sebab hati kita ini tiada hijab. Kita sedang mendapat cahaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian disebut lagi, ibu-ibu sekalian, antaranya ialah disebut dalam satu hadis, an Abdullah bin Aus an Buraidah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala bashir al-masya'in fi zulmi ila al-masjid bin nuri tam yaumal qiyamah. Dari Abdullah bin Aus, dari Buraidah, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia telah bersabda, gembirakanlah orang-orang yang mahu datang berjalan ke masjid di waktu gelap malam dengan nur cahaya terang benderang di hari akhirat kelak. Di hari kiamat kelak, ibu-ibu sekalian. Ini hadis riwayat Abu Daud. Dia nak ceritanya, Allah akan memberi nur cahaya di akhirat kelak. Bahkan ibu-ibu sekalian, nur ni bukan sahaja di akhirat Allah bagi jaminan. Dekat dunia pun Allah bagi manfaat tadi. Kemudian, di antara kemuliaan masjid, rumah-rumah Allah. Sebab apa dalam ayat ni diceritakan tentang kelebihan masjid? Supaya ada dalam hati kita perasaan kasih, cinta, supaya kita sentiasa bertaut dengan masjid. Tapi ibu sekalian, saya nak ingatkan, kita wanita, hakikatnya walaupun kita kata kebaikan di masjid tadi berlimpah ruah, tapi kita kena faham konsep kita sebagai seorang isteri. Kalau kita semayang boleh menimbulkan kepada fitnah, datang ke masjid, kita datang ke masjid, majlis ilmu, boleh menimbulkan kepada fitnah, hukumnya lebih baik kita duduk kat rumah. Itu kita kena faham. Sebab apa? Perempuan ini penuh dengan fitnah. Penuh dengan fitnah, ibu-ibu sekalian. Jadi, kalaulah setiap kali kita datang ke masjid, kita rasa aku ni mungkin tak ada lawa sangat. Tak ada lawa sangat lah contohnya kan. Mungkin aku tak boleh mendatangkan fitnah kepada mana-mana lelaki. Kita boleh fikir macam tu kan.
Jadi ibu sekalian, kadang-kadang pandangan lelaki ni berbeza. Betul tak? Kadang-kadang dia tengok yang putih melepak tu cantik, tapi pada pandangan dia, kadang-kadang pada pandangan orang, yang kuning langsat tu lebih cantik. Kadang-kadang yang macam ni lebih cantik, kadang macam-macam pandangan orang. Tapi kita rasa aku ni tak menimbulkan fitnah. Tapi hakikatnya kalaulah timbulnya fitnah tadi, lebih baik kita duduk di rumah. Dan pahalanya sama juga macam kita semayang dekat masjid tadi. Cuma ibu sekalian, kalau kita nak ambil inisiatif untuk datang ke majlis ilmu, bagi saya tempat begini adalah lebih baik. Sebab apa? Sebab kita tak bergaul dalam masjid. Maksudnya parking kereta terus masuk kat dewan. Boleh mengelakkan daripada banyak fitnah tadi. Jadi tiada halangan, maksudnya tak banyak halangan untuk kita datang ke majlis ilmu. Kita tengok atas-atas tempat lah. Atas tempat. Okey, di antaranya ibu-ibu sekalian, yang disebut buyutin. Fi buyutin adzinallah dalam ayat yang ke-36 tadi. Apa yang dimaksudkan dengan buyut? Di dalam ayat ini yang bermaksud rumah-rumah Allah itu adalah masjid. Buyut ni sebenarnya plural. Plural, maksudnya banyak rumah-rumah Allah. Jadi Ibnu Abbas ada mengatakan al-masajid buyutullah fil ardi. Wa hiya tudi'u li ahli sama kama tudi'un nujum li ahli al-ard. Jadi kata Ibnu Abbas, masjid-masjid adalah rumah-rumah Allah di permukaan bumi. Maksudnya masjid ini tempat yang sangat suci di muka bumi yang Allah bagi kepada makhluk dia. Jadi kalau kita cari tempat yang paling suci, tak ada tempat yang paling suci melainkan masjid Allah. Ia menyinari penghuni di langit sebagaimana bintang-bintang di langit menyinari bumi ini. Kemudian disebut lagi dalam surah Al-Jin ayat yang ke-18, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Dan bahawa sesungguhnya masjid-masjid itu untuk menyembah Allah semata-mata. Kalau kita datang untuk melakukan perkara yang lain selain daripada ibadah, boleh tak? Tak boleh. Hanya untuk buat kebaikan. Maksudnya kita buat konsert, kita buat benda-benda yang memburukkan masjid itu tidak dibenarkan. Maka janganlah kamu seru dan sembah sesiapa pun bersama-sama Allah Ta'ala. Jadi ibu-ibu sekalian, dalam kitab ini juga disebut ciri-ciri hati manusia yang tetap bertaut dengan masjid. Siapa dia? Ciri-ciri macam mana kita nak tahu hati kita ni adakah bertaut ataupun tidak dengan masjid. Sebab kita nak dapat fadilat tadi, banyak sangat kelebihannya. Dalam ayat ini disebut oleh Rasulullah SAW, man bana masjidan lillah ta'ala yabtaghi bihi wajah Allah. Sesiapa yang membinakan sebuah masjid semata-mata mencari redha Allah, nescaya Allah akan membinakan untuknya rumah seumpamanya di syurga. Jadi ibu-ibu sekalian, disebut di sini anturfa'a. Anturfa'a iaitu meninggikan ataupun mengagungkan ataupun memuliakan. Iaitu kita menggabungkan semua perkara yang berkaitan tentang masjid, sama ada kita bina masjid, sama ada kita imarahkan masjid, ataupun kita kata dari sudut kita melakukan hukum hakam di dalam masjid ataupun adab di dalam masjid. Jadi ibu sekalian, sama ada kita bersihkan masjid, kita bangunkan masjid, kita jaga kebajikan masjid, kita perbaiki masjid dan kita hindarkan masjid itu dari sudut perkara yang membahayakan, itu termasuk orang yang mengangkat masjid tadi. Itu di antara ciri-ciri orang yang hatinya terpaut kepada masjid. Jadi ibu sekalian, bagaimana kita nak jadikan kita ni orang yang mendapat fadilat daripada kelebihan masjid kan? Jadilah AJK masjid. Jadilah, kalau tak jadi AJK masjid pun, jadilah kita kata orang-orang yang boleh bagi manfaat. Antaranya apa dia? Orang yang sentiasa berinfak untuk masjid. Dan lagi untuk majlis ilmu. Ataupun kita kata apa sahaja. Kita sendiri yang offer untuk kemaskan masjid, bersihkan masjid. Banyak sangat kelebihannya ibu sekalian. Jadi kita ambil, hari ni apa yang aku boleh buat, apa yang aku boleh buat untuk bersihkan hati aku, apa yang aku boleh buat untuk tautkan hatiku dalam masjid. Ibu-ibu sekalian boleh fikir dan boleh muhasabah. Adakah aku ini tergolong di kalangan orang yang dapat manfaat tadi? Sebab apa? Manfaatnya Allah bagi dekat dunia, Allah bagi juga di akhirat kelak. Okay, kemudian ibu-ibu sekalian, disebut lagi ialah kata Imam Nawawi, maksud rumah seumpamanya itu ialah rumah
istana yang tidak pernah dilihat dengan mata dan tidak pernah didengar dengan telinga dan tidak pernah terlintas dalam hati seseorang. Jadi Ibu sekalian nak ceritanya, masjid ini kita ibaratkan macam istana yang sangat-sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita menjadi di kalangan seorang ahli, Masya Allah, banyak sangat kelebihannya. Jadi ibu-ibu sekalian, di antaranya ialah orang yang terpaut mendapat hati hidayah tadi ialah orang yang sentiasa menyebut nama Allah di dalam masjid. Yang tadi yang kita tengok orang yang banyak buat kebajikan kan. Yang ini orang yang banyak menyebut nama Allah di dalam masjid. Ambil peluang. Wa yadhkuru fi hasmu. Ayat yang kita baca tadi kan. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Banyak disebut dalam ayat-ayat Al-Quran yang lain. Disebut dengan nama Allah, termasuk di dalamnya solat dan berzikir secara khusus seperti tasbih, tahlil, tahmid, istighfar dan lain-lainnya. Kalau ditanya apa yang kita perlu buat bila mana kita beriktikaf dekat masjid, inilah antaranya ibu sekalian. Banyak bertasbih, subhanallah. Banyak bertahmid, alhamdulillah. Banyak bertakbir, Allahu akbar. Banyak beristighfar, astaghfirullahalazim. Ya Allah, ampunkanlah dosaku ya Allah. Ini fi'il matlub, fi'il yang kita minta. Maksudnya kita seorang hamba minta dengan Allah pemberi keampunan. Astaghfirullah, aku mohon keampunan kepadamu ya Allah, maka berilah keampunan kepadaku. Banyakkan kita buat ibu-ibu sekalian. Dan antaranya ibu-ibu sekalian yang saya sebut tadi 4 elemen. Yang pertama, elemen akal. Kita nak jaga akal dengan ilmu, menuntut ilmu. Antaranya kita jaga, kita datang ke masjid. Banyak kelebihan yang kita boleh ambil manfaat. Yang kedua, apa dia yang kedua? Emosi ibu-ibu sekalian. Emosi ini kita boleh terjaga. Emosi kita boleh pelihara daripada marah-marah, daripada sumpah seranah, daripada kita buat benda tak elok ibu sekalian. Dengan juga kita datang ke masjid. Macam mana ibu sekalian? Bila mana hati kita tenang, bila mana kita boleh kawal emosi, sebab hati kita tenang tadi ibu sekalian. Betul tak? Sebab perempuan ni dipengaruhi dengan emosi. Betul tak? Ibu sekalian, baru ni saya ada program dengan satu budak-budak muda lah. Budak-budak muda yang ada dah berusia, dah berkahwin. Ada juga isteri seorang aunty dan sebagainya. Dia kata apa dia? Ustazah, saya ni nak bina bahagia. Tajuk dia tentang bahagia. Tapi Allah uji dengan emosi. Saya ada seorang, suami dia ni artis lah. Saya tak nak bagi tahu siapa. Tapi saya nak ceritanya bagaimana Allah menguji seorang isteri. Dia kata suami saya ni artis, orang kenal. Tapi dia ni mana bau. Saya ni emosi saya ni macam mana Ustazah? Saya duduk kat rumah macam mana? Saya dah berubat, dah perubatan syifa, saya dah pergi sana sini macam-macam. Dan banyaklah kita kata ujian-ujian perempuan yang Allah kaitkan dengan emosi. Betul tak? Emosi tu penting ibu sekalian. Bila emosi tak terjaga, banyak mudarat dia bagi kepada tubuh badan, kepada jiwa. Betul tak? Kadang-kadang tak semua orang faham kita. Suami belum tentu dia faham, anak belum tentu dia faham, kawan belum tentu dia faham, orang sekeliling. Tapi kita kena berdepan dengan orang sekeliling kita. Betul tak? Tak tambah lagi dengan ujian-ujian yang lain. Jadi penting ibu sekalian kita menjaga emosi. Tapi bagaimana nak menjaga emosi? Dan saya cerita ada juga seorang ibu ni, dia kata, Ustazah, saya ni ada seorang anak, itu je anak tunggal saya. Bayangkan. Tapi dia tak nak dengar nasihat saya. Dia tanya saya, Ustazah, apa yang Ustazah buat kepada anak sulung Ustazah? Sebab ini anak sulung saya Allah uji. Saya kata apa dia? Bila Allah uji saya pada anak sulung, saya tak salahkan anak saya. Tapi saya salahkan diri saya. Apa problem sepanjang saya uruskan anak saya? Kita bermuhasabah. Sebab apa? Datang suatu ujian, bukan kita mencari kesalahan orang, bukan kita mencari kesalahan Allah. Bila mana datang suatu ujian, pertama sekali redha. Bila kita redha, emosi kita boleh tenang. Akal kita boleh berfikir dengan waras. Jiwa kita akan tenang. Sebab tu Allah menguji seorang beriman dengan al-imanu bil qada'i wal qadar. Beriman dengan qada' dan qadar Allah. Dan keimanan ini ibu-ibu sekalian, dia takkan teruji selagi mana kita tidak diuji dengan beberapa ujian. Bukan satu ujian. Mungkin Allah bagi satu ujian, kita boleh berhadapan. Ujian yang kedua, mungkin kita boleh. Tapi kalau Allah bagi banyak ujian,
Seperti saya berjumpa dengan seorang yang susah, seorang asnaf. Sebab saya biasa berdepan dengan asnaf ibu sekalian. Dia kata apa, dia tak putus-putus Allah bagi ujian. Kenapa? Tak redha ibu sekalian. Macam mana hati nak tenang? Macam mana emosi nak tenang? Macam mana boleh berfikir dengan waras? Sebab masalah dia ialah jiwa tak tenang tadi. Sebab elemen yang ketiga adalah jiwa ibu sekalian. Elemen yang ketiga adalah jiwa, elemen yang keempat adalah tubuh badan. Di antara empat elemen ibu sekalian, jiwa yang paling penting kita kena jaga. Sebab apa? Sebab dia boleh mengawal emosi, boleh mengawal kita punya akal, boleh mengawal kita punya tubuh badan. Sebab apa? Macam saya jumpa dengan doktor semalam, dia kata apa dia? Punca banyak penyakit kat badan kita ada berpunca daripada fikiran, iaitu stres. Stres ini berpunca daripada emosi. Betul tak? Berpunca daripada jiwa yang tidak tenang. Jadi penting ibu sekarang kita cari solusi ataupun kita cari jalan penyelesaian bagaimana kita nak cari ketenangan. Sebab ketenangan itu adalah di antara perkara yang boleh menyelamatkan emosi kita, akal kita dan juga tubuh badan. Betul tak ibu sekalian? Kalau kita punya harta banyak, jiwa tak tenang, bahagia tak? Bahagia. Ibu sekalian, cerita ni pernah saya cerita yang lepas tak silap saya masa kita solat tasbih. Mungkin ada yang ingat, mungkin ada tak ingat. Masa saya balik kampung dekat Terengganu ibu sekalian, saya bawa lah mak ayah bawa sekali. Biasa, memang rutin saya kalau balik kampung, saya akan bawa mak ayah pergi makan, pergi jalan ke mana, beli keperluan mak ayah. Jadi, suatu hari ayah saya cerita dekat rumah yang besar. Orang kaya kat satu kampung ni, ayah saya kata apa, bila dia lalu, dia nampak polis terlalu ramai. Bila dia tanya orang dekat situ, rupa-rupanya si penghuni sudah meninggal dunia hampir, mungkin dah seminggu ataupun 2-3 hari, saya tak ingat dah. Tapi sebelum dia meninggal dunia seorang diri, orang tak sedar, dia mengambil duit dia yang banyak, dia buang sekeliling rumah dia. Ibu-ibu sekalian, saya tak tahu apa problem dia. Tapi kalau mengikut pembacaan kita, kenapa dia buang duit? Kenapa? Macam mana dia boleh mati seorang diri? Jiwa dia tak tenang. Rumah besar, duit yang banyak, tapi tak membahagiakan dia. Sedangkan dalam surah Ar-Ra'd, ibu-ibu sekalian, Allah bagi jaminan kepada golongan yang mendapat bahagia dunia akhirat. Apa dia ibu-ibu sekalian? Bacalah dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-29. Tapi sebelum datang ayat ni, Allah menceritakan tentang bagaimana orang yang mendapat kebahagiaan, iaitu jiwanya tenang. Jiwanya tenang. Nak mendapat kebahagiaan antara tanda jiwanya tenang iaitu bizikrillah, dengan mengingati Allah. Dan inilah ayat yang berkaitan dengan mengingati Allah tadi, tempatnya antaranya di dalam masjid. Dan ayat yang ke-29 dalam surah Ar-Ra'd ini ada disebut alladzina amanu wa 'amilus solihat tuba lahum wa husnu ma'ab. Surah Ar-Ra'd ayat yang ke-29 ya. Dalam ayat ini menceritakan tentang golongan yang mendapat kebahagiaan, ketenangan di dunia dan juga di akhirat. Apa yang maksudkan di sini? Iaitu orang-orang yang beriman. Itu yang pertama. Orang-orang yang beriman dan orang-orang yang melakukan amal soleh, amal kebajikan yang soleh. Dan disebutkan kat sini. Maksudnya orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Orang yang beriman bagaimana ibu sekalian? Apa maksud beriman? Percaya kepada Allah, dalam masa yang sama tidak mensyirikkan Allah. Dia tidak meletakkan kepercayaan ada kuasa yang setanding dengan Allah. Ini kita kadang-kadang ibu sekalian, kadang-kadang kita tak percaya rezeki datang daripada Allah, betul tak? Kita yakin dengan ada punca rezeki yang lain. Kita nak letakkan ibu sekalian, nak ceritanya, mana ni orang yang beriman sepenuh kepercayaan kepada Allah. Tidak ada sekelumit dalam diri dia percaya kepada makhluk yang lain. Tidak ada. Contohnya kan, aku wajib bekerja sebab bila aku bekerja dapat duit pencen. Duit pencen itulah dapat selamatkan aku daripada kefakiran. Betul ke tak kepercayaan ni? Tak betul. Sebab dia beriman dengan duit pencen tadi. Sedangkan kita kena percaya yang memberi rezeki itu adalah Allah. Sebab tu ramai kita stres. Sebab apa ibu sekalian, kita sendiri tak redha, tak yakin dengan Allah. Nak beriman, alladzina amanu, orang-orang yang beriman ibu sekalian,
Betul lah kata pepatah, kalau kita tak kenal maka tak cinta. Betul tak? Kita sendiri tak kenal Allah. Macam mana kita nak kasih, kita nak beriman kepada Allah? Proses kita nak kenal Allah tu bagaimana ibu sekalian? Proses kita nak kenal Allah. Ilmu. Itu yang banyak ajaran sesat tu. Betul tak? Banyak ajaran sesat. JISB lah, Ayah Ping lah, apa yang terbaru Muhammadiyah ke apa dia. Tak ingat dah banyak sangat. Sebab apa? Sebab dia tak ada benteng. Ilmu tadi. Ilmu nak kenal Allah. Ilmu kita bagaimana nak jaga benteng diri kita daripada ajaran-ajaran yang tidak sepatutnya. Lepas tu campur pula dengan taksub. Sebab tu ibu sekalian bahaya taksub. Taksub ni sangat-sangat bahaya. Sebab tu bila mana kalau ibu sekalian saya bagi contoh. Macam kita ni suka dekat artis ke apa kan. Suka sekadar suka. Jangan sampai taksub. Kepada ustaz-ustaz yang contohnya ada nama dan selebriti yang suka, sekadar suka. Jangan sampai taksub. Taksub ni sangat-sangat membahaya. Dan Rasulullah sendiri melarang supaya kita jangan bertaksub. Kemudian ibu sekalian, alladzina amanu, orang-orang yang beriman, yang disebut dalam ayat ni, orang yang tidak syirik kepada Allah. Dalam masa yang sama dia beriman, dalam masa yang sama dia melakukan amal kebajikan. Apa dia ibu sekalian amal kebajikan? Amal kita nak melakukan amal yang soleh, amal kebajikan ini dia berkait dengan dua perkara yang kita tak boleh berpisah, iaitu hablum minallah, hubungan dengan Allah, wa hablum minan nas, dan hubungan dengan manusia. Betul tak ibu sekalian? Baru-baru ini saya diberi tajuk, ada satu tempat ni ceramah, Ustazah huraikan tentang tajuk bagaimana kita nak berdepan dengan orang dalam masa yang sama kita tersakiti. Ada tak yang kat sini ibu sekalian yang tak pernah disakiti? Tak ada kan? Memang lumrah kita berdepan dengan orang. Memang kita akan berjumpa dengan orang sakitkan hati kita. Orang yang buat zalim kepada kita. Kalau kita tengok kat sini tersakiti, terzalimin ibu sekalian. Banyak cara. Antaranya mungkin orang pukul kita. Mungkin orang buat benda tak elok pada kita. Tapi yang paling sakit adalah disebabkan kata-kata. Sebab kita ada emosi. Betul tak? Walau sekalipun ibu-ibu sekalian, kita ini berhak, dalam hadis Nabi SAW ada disebut, kita layak untuk kita berbalas balik. Orang zalim pada kita, kita boleh sebab kita disakiti. Boleh sebenarnya kalau kita mendoakan sesuatu kepada orang yang zalim kepada kita, sebab doa orang yang dizalimi tiada hijab. Boleh. Tetapi kata Rasulullah, memaafkan itu adalah lebih baik. Ibu sekalian. Cumanya masalah kita ni, bila kita nak maafkan, kita jumpa ya Allah, sangat menguji keimanan, sangat menguji emosi kita, mental kita, akal kita, jiwa kita. Betul tak? Asal tadi kita ikhlas. Tapi memori kita dah lah susah nak lupakan bila kita berdepan dengan buluk dia. Ya Allah, ya Tuhanku. Macam mana nak buat? Boleh tak kita jauh daripada dia? Boleh ke tak? Ni soalan ramai yang tanya. Tadi kalau saya tengok dari sudut perbahasan, ada mufti dan juga ulama, dibolehkan sebenarnya kita berjauh dengan orang toksik begini. Sebab apa? Dalam kitab Waraqat Tarbawiyah ada 3 perkara yang boleh menguatkan iman kita. Nak menjaga hati, nak menjaga iman, nak menjaga akidah. Di antaranya ialah suhbatus solihin, berkawan dengan orang yang soleh. Bermakna penting kita kena cari background, kita kena cari siapa kawan-kawan, kumpulan yang soleh. Sebab apa? Sebab orang yang soleh ini dia mempengaruhi kita punya emosi, akal, kita punya spiritual, kita punya banyak perkara dia boleh bagi manfaat. Apa lawan kepada golongan soleh? Orang toksik tadilah. Jadi kita kena jauhkan. Tapi dengan syarat ibu sekalian, jaga niat bukan sebab nak putuskan silaturahim. Kita niat untuk kita nak elakkan banyak mudarat. Kita nak elakkan. Bukan bermakna kita nak putuskan silaturahim. Sama juga ibu sekalian, saya unfriend kawan saya. Kawan saya ni ustazah. Tapi dari sudut statusnya tak macam ustazah. Tak macam ustazah. Saya kata kenapa? Dia suka cerita keaiban suami, suka cerita apa semua kan. Apa yang saya buat, saya unfriendkan dia. Saya tak tahu dia sedar ke tak sedar. Sebab apa? Saya tak nak bersangka buruk dengan dia. Saya tak nak saya hilang kepercayaan kepada dia. Saya tak nak fikir yang bukan-bukan terhadap dia. Saya nak jaga hati saya. Saya nak jaga hubungan persaudaraan dengan dia tadi. Jadi saya ambil pendekatan, saya unfriend dia. Saya tak nak baca status-status dia. Tapi saya berkawan macam biasa. Nampak tak? Jadi ibu sekalian, sekarang ini banyak sangat cabaran bagaimana kita nak jaga hubungan dengan manusia tadi.
Jadi atas kebijaksanaan kita, yang penting kita niat bukan untuk putuskan satu rahim. Bahkan ada diulas juga berkaitan dengan kita boleh kalau kita tak jemput orang toksik sebegini, kita tak jemput dia hadir ke majlis kita. Sebab apa? Takut dia memberi mudarat. Ibu-ibu sekalian. Tapi dengan jaga niat tadi. Bukan nak berbalah, bukan kita nak berdendam, bukan kita nak balas dendam ataupun sebaliknya. Jadi ibu-ibu sekalian, wa'amilus solihat, dan melakukan amal soleh, kita jaga hubungan dengan Allah. Dalam masa yang sama, kita jaga hubungan dengan manusia, kita jaga kebajikan di antara dengan manusia. Kalau kita berjanji, insya Allah, itu perkataan yang lebih utama kita kena sebut. Itu antara hubungan kita dengan manusia. Sebut insya Allah. Apa-apa sahaja kita nak berjanji, insya Allah. Sebut insya Allah. Sebab apa? Sebab bila mana kita sebut insya Allah, maksudnya jika diizinkan Allah. Insya Allah jika diizinkan Allah. Sekiranya kita tak mampu, contohnya kan, kita punya esok pukul 10, kita pergi ada urusan, contoh meeting dan sebagainya. Sebut insya Allah. Sekiranya tidak diizinkan Allah, kita tidak berdosa. Sebab apa? Sebab semua urusan kita semuanya dikawal, semuanya di bawah perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ibu-ibu sekalian, kita sambung kepada bagaimana kita nak mengingati Allah Subhanahu Wa Taala tadi dalam keadaan berzikir, dalam keadaan kita menyebut sahaja kalimah-kalimah Allah supaya boleh menambahkan, menguatkan jiwa kita ibu-ibu sekalian. Dan sebagaimana disebut dalam surah Al-A'la, dalam surah An-Nasr dan dalam surah yang lain, banyak Allah sebut tentang tasbih. Antaranya dalam surah Al-Alaq, Sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah dengan nama Tuhanmu yang maha agung, yang maha tinggi, yang maha esa. Dan Nabi SAW antara orang yang paling suka solat ketika mana dia sedih. Ketika mana Allah uji Nabi Muhammad dalam keadaan sedih, dan Nabi Muhammad antara orang yang diangkat martabat di antara Nabi-Nabi yang lain. Siapa dia? 5 orang yang digelar sebagai ulul azmi. Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Isa, satu lagi Nabi Ibrahim, satu lagi Nabi Nuh alaihissalam. 5 orang kan? Dan Nabi Muhammad antara yang paling ketara, paling banyak diberi dengan ujian. Sebab apa? Ujian ini Allah mengangkat martabat dia. Dan ibu-ibu sekalian, ketika mana Nabi sedih, ketika mana Nabi rasa gelisah, rasa macam-macam perasaan yang menguji akal, menguji mental, menguji perasaan, jiwa dan sebagainya, Nabi akan solat. Sebab apa? Sebab di dalam solat, Nabi boleh bertasbih kepada Allah. Bila mana kita bertasbih? Apa maksud tasbih ibu sekalian? Subhanallah, Maha Suci Allah. Maha Suci Allah bermakna kita menyucikan Allah daripada segala perkara yang khurafat. Yang kita duk fikir karuk-maruk tu, contohnya orang tua dulu kan, ambil duit shilling, tanam sekali atas tanah lepas kita tanam uri tadi. Sebab apa? Takut anak ni miskin nanti kalau kita tak letak. Tu fikiran-fikiran orang zaman tu, itu boleh jatuh syirik ibu-ibu sekalian. Sebab apa? Sepatutnya kita kena yakin kepada Allah Ta'ala. Benda-benda macam tu kan kadang menguji. Antara subhanallah, kita menyucikan Allah daripada segala kelemahan. Subhanallah, Maha Suci Allah, kita menyucikan Allah daripada sebarang perkara yang bersamaan dengan makhluk. Allah boleh tak sama dengan makhluk? Tak boleh. Apa-apa sahaja Allah tidak sama. Walaupun kita kata Allah tu sifatnya sami'un. Allah itu maha mendengar. Basirun, Allah itu maha melihat. Walaupun mendengar melihat itu ada sifat pada makhluk. Betul tak? Tapi tak sama dengan makhluk. Maka habis tu kita tanya, macam mana kalau tak sama? Tak perlu kita tanya, kita serah kepada Allah SWT. Yang penting ibu-ibu sekalian, kita kena faham tentang zat Allah. Allah itu mempunyai zat, mempunyai diri, dan dia mempunyai sifat-sifat dia. Jadi ibu-ibu sekalian, bagaimana kita nak rasa cinta? Kita kena belajar sifat-sifat. Saya bagi contoh ibu-ibu sekalian. Ini cawan ya, ini kalau tak belajar dalam bab akidah lah. Akidah ni bidang saya. Jadi senang saya nak bagi perumpamaan. Cawan ni, sifat dia apa? Pecah. Lepas tu dia sejuk. Kalau saya pegang dia sejuk kan. Lepas tu dia keras. Kalau dia jatuh sikit, dia berkecai. Maksudnya dia pecah kan. Betul tak? Itu sifat dia. Sifat dia. Sifat dia pecah, sejuk, keras. Saya bagi contoh. Tapi banyak lagi sifat dia. Macam mana sifat tu ada kalau cawan ni tak ada? Faham tak maksud saya? Tak ada sifat lah. Kan?
Cawan ni ada bermakna dirinya ada, bermakna sifat ada pada diri. Sama juga ibu-ibu sekalian. Orang contoh, orang tanya, Ustazah Suryani Ismail tu macam mana ya? Kalau saya tak ada kat muka bumi, orang bercakap tak tentang saya? Tak ada. Jadi saya nak cerita ibu-ibu sekalian. Bagaimana boleh ada kuasa Allah? Kita nampak ada siang malam. Antara dalam Al-Quran dia sebut, tengok kepada bertukar siang malam. Adanya hujan, ada buruk. Ada kejadian alam makhluk. Bermakna adanya Allah Ta'ala. Jadi kita yakin tak ada Allah? Yakin ada Allah. Tapi macam mana nak kenal Allah? Melalui sifat-sifat Allah. Nak tahu sifat-sifat Allah bagaimana? Kena belajar ibu-ibu sekalian. Jadi penting tak ilmu? Penting ibu-ibu sekalian. Sebab tu ilmu akidah ni di antara ilmu yang wajib kita kena belajar. Ilmu itu cahaya. Jadi ibu-ibu sekalian ambil peluang dan ruang. Kita kena cari peluang. Kita tak boleh tunggu. Kena cari peluang untuk belajar supaya apa? Supaya makin meningkat umur kita. Makin bertambah kasih kepada Allah. Makin bertambah cinta kepada Allah. Makin bertambah takut kita kepada Allah. Bila mana bertambah takut kepada Allah, kita akan nampak banyak hasil yang kita akan lakukan itu dapat perkara yang manfaat. Sebab apa? Orang yang tak takut kepada Allah, ibu sekalian, dia tak ada pagar. Dia tak ada benteng. Jadi dia akan bebas melakukan dosa, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar. Jadi ibu sekalian, disebut lagi antara yang kelebihan dalam surah, dalam ayat ini ialah kelebihan dalam masjid ni terlalu banyak. Cuma kita rebutlah peluang, di antaranya kita yang kena mencari masa, kita plan waktu kita, waktu ibadah, waktu kita bersosial, waktu kita dengan keluarga, maksudnya kita sendiri yang cuba untuk kita desainkan kita punya jadual tadi. Kemudian antara orang yang sentiasa bertasbih yang saya sebut tadi, menyucikan Allah, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Di situ juga dikerjakan ibadat menyucikan dan memuji Allah pada waktu pagi dan juga pada waktu petang. Jadi ibu sekalian, dalam syair Arab ada disebut, ada mengungkapkan betapa besarnya peranan masjid dalam melahirkan manusia yang bercahaya. Kita tak nampak ada cahaya kat tepi dia, tapi menampakkan, kita kata, kesan pada diri seseorang melalui hidayah yang dia dapat tadi tu. Apa dia disebut dalam satu syair? Atla'al masjidul karim unasan antajathum madarisul Quran saqalathum yadul nabi fa'adhaw warratad dahri fi jabini zaman. Maksudnya, masjid yang mulia itu telah memunculkan ramai manusia-manusia, melahirkan graduan-graduan institusi Al-Quran, angkatan yang digilap oleh tangan Nabi sehingga mereka menjadi terusohor, menyerlah dan unggul sepanjang zaman. Jadi ibu sekalian, itulah perkara utama Nabi buat ketika mana berhijrah. Betul tak? Nabi bina masjid. Sebab apa? Nak melahirkan ramainya manusia yang mendapat cahaya Allah Ta'ala. Ibu sekalian, apa kesan bila mana kita jauh daripada cahaya Allah? Kata Syekh Al-Buti dalam kitab, di antara penyucian jiwa kitabnya, saya lupa apa tajuk dia yang spesifik. Dia kata apa dia? Di antara kejahatan yang sangat-sangat dahsyat di muka bumi, yang sangat menakutkan, sebenarnya bukan peperangan yang kita takut-takutkan. Kita nampak bom, serangan bom dan sebagainya. Tetapi yang sangat-sangat dahsyat menakutkan itu ialah apa dia? Masalah jiwa. Iaitu manusia yang mempunyai hati hitam yang jauh daripada hidayah Allah Ta'ala. Sebab tu kita tengok kat Malaysia sendiri, bebaskan walaupun negara yang merdeka, selamat tak sekarang? Tak selamat. Banyak berlaku pembunuhan, banyak berlaku ragut, banyak kerosakan. Sebab apa? Kita tengoklah hari ini, sebabnya ramai manusia yang jauh daripada hidayah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ayat yang ke-37 ibu sekalian disebut di sini ialah golongan yang seterusnya dalam ayat ini, hati yang tidak lalai dan takutkan hari akhirat. Iaitu ayat yang saya bacakan ini, rijalullah tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Maksudnya
ibadat itu dikerjakan oleh orang-orang yang kuat imannya, yang tidak dilalaikan oleh perniagaan atau berjual beli daripada menyebut serta mengingati Allah dan mendirikan sembahyang serta memberi zakat. Mereka takutkan hari kiamat yang padanya berbalik-balik hati dan juga pandangan. Jadi ibu sekalian, ibadat itu dikerjakan dalam keadaan iman yang kuat. Betul tak? Kalau iman kita tak kuat, boleh tak kita buat ibadat? Tak boleh. Sebab tu kita kata tadi, orang yang boleh melakukan ibadat ni sebenarnya bukan sahaja dia dapat pahala ibadat, tapi dia dapat pahala di sebalik dia melawan hawa nafsu. Kalau kita tengok dari sudut kategori jihad, jihadul akbar, jihadul asghar, jihadul saghir, antaranya ialah apa? Jihad yang paling besar di antara jihad-jihad yang lain ialah jihad melawan hawa nafsu. Jadi kita nak bangun malam, nak solat tahajud, nak berzikir, nak bertasbih, ibu sekalian, sangat menguji kita punya iman. Kita nak datang majlis ilmu, sangat menguji iman. Sebab apa ibu sekalian? Kita hidup ni, kita mempunyai cabaran. Antara cabarannya apa? Yang pertama nafsu. Nafsu ibu sekalian. Yang kedua, manusia. Cabaran orang sekeliling kita. Yang ketiga antaranya harta benda. Harta benda ni sangat menguji kita juga, betul tak? Dengan pekerjaan kita, dengan kita punya matlamat nak kaya dan sebagainya. Jadi ibu sekalian, disebut di sini orang yang kuat imannya yang tidak dilalaikan oleh perniagaan atau berjual beli daripada menyebut serta mengingati Allah. Ibu sekalian, sebab tu kita sebut tadi perniagaan harta tadi sangat-sangat menguji kita. Kadang-kadang kita lebihkan kepada aku ni bekerja, memang kerja itu ada tanggungjawab. Betul tak? Lagi-lagi seorang suami bekerja sebab apa? Daripada duit yang dihasilkan tadi nak bagi nafkah pada isteri, nak anak-anak dan sebagainya, itu perlu. Tapi perlu juga kita kena bagi bahagian kepada Allah Ta'ala, iaitu tuan punya badan kita. Sebab apa saya kata kita punya tuan badan kita ni adalah Allah? Sebab kita daripada Allah. Sebab tu bila mana berlaku kematian, kita sebut apa dia? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya aku datang daripada Allah dan sesungguhnya kita akan kembali kepada Allah. Sebab tu ibu sekalian, Yusuf Al-Qaradawi memberi terjemahan taubat tadi, iaitu kembali kepada Allah. Apa yang dimaksudkan dengan kembali kepada Allah? Iaitu kita kena kembali kepada Allah dalam keadaan suci sebagaimana Allah datangkan kita dalam keadaan suci. Hadis Nabi kata apa dia? Manusia ini lahir seperti kain putih, tak ada sedikit pun dosa. Yang mencorakkan kita adalah ibu ayah kita, sama ada kita Majusi, Yahudi ataupun Nasrani. Nak cerita ibu sekalian, mintalah taubat dengan Allah. Sekurang biarlah kita mati dalam keadaan kita bersih, suci sebagaimana kita mula-mula lahir. Itu maksud taubat yang dikatakan oleh Yusuf Al-Qaradawi. Jadi kalau kita bertaubat, aku nak bertaubat kepada Allah, bermakna bila mana kita memahami maksud taubat tadi, kita minta sesungguh-sungguh dengan Allah, dengan penyesalan yang ada dalam diri kita. Ya Allah, padamkan segala kekurangan ataupun dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Sebab tu dalam kitab hadis Al-Arba'in Nawawiyah, ada dalam satu hadis yang agak panjang. Allah kata apa dia? Bila mana seorang hamba ku mempunyai dosa setinggi langit, sepadat isi bumi, nak cerita banyak sangat dosa. Tapi bila mana dia datang kepadaku, mohon keampunan kepadaku dengan penuh penyesalan, keinsafan, aku maafkan dia. Jadi ibu sekalian, sebab tu di antara ibadat yang menguatkan roh jiwa kita adalah banyakkan beristighfar kepada Allah. Istighfar ni ibu sekalian, dia tak perlu kepada waktu. Dia tak perlu kepada waktu yang formal. Sampai-sampai duduk saya, astagfirullahalazim. Kita tersangka buruk dengan orang. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Kita ada sahaja fikiran yang buruk terhadap orang ataupun apa-apa sahaja. Astagfirullahaladzim. Sampai ke ibu sekalian, kalau kita ini tersakiti ataupun kita terjatuh, astagfirullahaladzim. Ibu sekalian, sebab apa? Dengan cara kita sakit tadi, kita panggil apa, kita tersadung dan sebagainya, itulah cara Allah nak kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ibu sekalian, inilah antara hikmah kenapa Allah bagi ujian. Allah bagi ujian, Allah nak sentapkan hati dia kembali kepada Allah. Antaranya dengan cara minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ibu sekalian, berbalik kepada kisah tadi, bila orang tanya macam mana Ustazah buat dekat anak Ustazah bila Ustazah Allah bagi dengan ujian-ujian, sebab semua orang ada ujian.
Saya kata, bila Allah bagi ujian, saya akan fikir kepada diri saya. Mungkin ibadah kita ada yang tak kena, mungkin apa saja hubungan kita dengan orang, mungkin dari sudut harta yang kita dapat, apa kita takut ada tak berkat dan sebagainya. Tapi bagi saya syukur Allah datangkan ujian tu, Allah nak ingatkan kita. Bayangkan ibu sekalian, orang yang tak pernah ada ujian, dia ingat tak Allah? Mungkin ada yang ingat Allah, tapi sebenarnya Allah menguji dia dengan sifat penyakit. Apa dia? Penyakit kita kata apa tu? Istidraj. Dengan kesenangan Allah bagi makin senang kan. Maksud dia tak rasa susah. Kita takut dia sampai kepada istidraj, macam kisah Qarun. Qarun pernah dengar kan? Ibu-ibu sekalian, ada disebut kisahnya di dalam Al-Quran. Qarun ni asalnya orang miskin. Jadi ada keturunan dengan seorang Nabi, saya tak ingat, minta maaf, saya tak ingat dengan Nabi mana. Nabi Musa ya. Dia minta dengan Nabi Musa untuk didoakan supaya, sebab dia berjumpa dengan orang susah, dia nak tolong. Dia fikir nanti kalau aku kaya, aku boleh bantu orang, boleh buat amal jariah kan. Tapi bila mana Allah bagi kesenangan, Allah uji jiwa dia, Allah uji dengan harta dan sebagainya, sehingga dia istidraj, jauh daripada Allah. Lalu Allah musnah, hancurkan dia. Jadi itulah kita nak beringat ibu sekalian, bila datangnya apa-apa musibah, ujian, kita mula-mula sekali letakkan diri kita kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi ibu sekalian, antara golongan hati yang tidak lalai dan takutkan kepada hari akhirat, dalam Al-Quran banyak disebut tentang hari akhirat. Sebab apa? Sebab hari akhirat ini adalah hari yang gaib yang kita tak nampak. Sekarang ni kita tak nampak, sebelum berlaku yang betul-betul kita tak nampak. Sebab bila mana kita tak nampak, itulah menguji keimanan kita. Betul tak? Macam dosa pahala, kita nampak tak? Tak nampak. Orang yang tak nampak, jadi buat apa, mana ada dosa pahala, buat apa aku buat baik, buat apa aku tinggalkan dosa, nampak tak? Dia sangat menguji. Tapi ibu sekalian, dalam Al-Quran banyak kali disebut, diceritakan dalam surah tentang hari kiamat, supaya manusia yakin, datang yakin tadi. Yakin apa? Al-imanu bil yaumil akhir, iaitu beriman dengan hari akhirat. Apa kelebihan bila mana kita yakin berlakunya hari akhirat? Kita akan takut kepada Allah. Ni dalam ayat ni disebut, hati yang tidak lalai dan takut tentang hari akhirat. Yang pertama ibu-ibu sekalian, setelah Allah menyifatkan golongan yang menghidupkan masjid tadi, Allah dah Allah dah sebut dah bagaimana ciri-ciri orang yang cinta kepada masjid, orang yang suka melakukan ibadah, orang yang bertaut hatinya dalam masjid, sebagai golongan yang mendapat nur Allah. Selanjutnya dalam ayat ni Allah cerita lagi ciri-ciri golongan tersebut. Ada di dalam ayat seterusnya. Iaitu yang pertama, hati mereka yang tidak dilalaikan oleh dunia daripada mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam ayat ini nak ceritakan tentang gemerlapan. Gemerlapan dunia tidak menyilaukan mereka. Maksudnya apa ibu sekalian? Kesenangan-kesenangan dunia yang ada sekeliling kita ni, dia tidak menggoda kita. Dia tidak mengganggu, menggugatkan iman kita. Itu mudah kita faham. Apa sahaja kesenangan yang ada, tidak membuatkan kita jauh daripada Allah. Tidak membuatkan kita lalai daripada Allah. Bahkan kita lagi taat kepada Allah. Contohnya apa ibu sekalian, mudah kita nampak. Bila mana kita dapat rezeki, kita tak lupa nak sedekah kepada orang. Kita tak lupa nak bagi kepada masjid. Supaya apa? Melalui sedekah kita tadi, boleh imarahkan majlis-majlis yang baik di dalam masjid. Kemudian, dalam ayat yang saya baca tadi, la tulhihim tijaratun wala bai'un. Apa maksudnya? Iaitu mereka yang tidak dilalaikan oleh urusan jual beli dan perniagaan dalam mereka. Maksudnya walaupun diuji dengan harta tadi, hati dia tak lalai. Bila tiba waktu semayang Jumaat, bila tiba waktu semayang, dia akan berhenti. Saya bagi contoh ibu sekalian dekat Mekah. Kalau orang biasa pergi Mekah kan, masuknya waktu semayang dia tinggal macam tu je. Dia tutup. Sebab apa? Sebab dia yakin Allah itu akan menjaga semuanya. Yang penting kita bagi ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ibu sekalian, dalam ayat Al-Quran ada disebut 3 golongan, 3 ciri yang mana dia akan mendapat perniagaan yang tidak akan rugi di dunia dan juga di akhirat. Ini perniagaan. Apa yang kita faham? Perniagaan ni dia merupakan satu perkara yang memberi keuntungan. Yang kita fikir, betul tak? Aku nak bisnes lah, bila bisnes nanti aku jadi orang kaya. Biasanya macam tu ibu-ibu sekalian.
Kebiasaannya kita fikir secara logik macam tu. Kita tak fikir apa kesan. Tapi yang kita fikir berniaga ni biasanya Allah bagi keuntungan yang berlipat kali ganda bisnes. Tapi cabarannya banyak lah kan. Kita nak cerita yang bila mana orang berjaya. Orang berjaya dalam urusan bisnes. Allah sebut dalam Al-Quran ada 3 golongan yang melakukan perniagaan tak kerugi di dunia dan juga di akhirat. Yang pertama apa dia? Orang yang jaga solat. Orang yang jaga solat tak pernah tinggal solat. Ini kita kata bisnes. Bisnes ni maksudnya dapat untung dekat dunia, dapat untung dekat akhirat. Apa dia untung dekat dunia? Allah bagi benteng kekuatan di dalam jiwanya. Iman itulah yang boleh menjauhi dia daripada melakukan dosa. Ibu sekalian, saya bagi contoh lelaki yang didatangi seorang perempuan untuk melakukan penzinaan. Bila mana dia dapat menolak penzinaan tadi, itulah satu kekuatan yang dia rasa sangat-sangat berjaya. Betul tak? Inilah antara kejayaan. Kalaulah dia terikut dengan perempuan untuk melakukan perzinaan, dia akan menyesal seumur hidup walaupun sampai mati. Bahkan bukan itu sahaja, keturunan dia akan menceritakan keburukan-keburukan takkan putus. Betul tak? Saya nak cerita itu kelebihan. Bila mana kita dapat kekuatan bisnes kejayaan tadi, yang mana benteng dalam hati kita boleh menjauhkan kita banyak maksiat, banyak dosa-dosa besar. Yang kedua, iaitu baca Al-Quran. Orang yang sentiasa baca Al-Quran, ibu sekalian, ada dalam kitab disebut Alij Nafsik bil Quran. Rawatlah diri kamu dengan ayat Al-Quran. Rawat kat sini ibu sekalian bukan penyakit luaran, termasuk penyakit dalaman. Kita rusing, kita sakit kepala, kita apa sahaja. Kita nak dapat ketenangan, kita nak dapat keberkatan, nak murah rezeki dan sebagainya. Baca Al-Quran. Orang biasa baca Al-Quran. Apa kesannya ibu sekalian? Jiwa kita tenang. Bukan sahaja jiwa kita tenang, Allah bagi banyak sangat kelebihan. Yang ketiga ibu sekalian ialah orang yang berinfak hartanya. Orang yang bersedekah. Dalam surah Al-Baqarah diceritakan bagaimana orang yang berinfak ini Allah akan berlipat kali ganda. Daripada 1 Allah gandakan 7, daripada 7 Allah gandakan lagi sampai 100 dan sebagainya. Berganda-ganda. Tapi kita nampak tak? Tak nampak. Tapi macam mana kita nak yakin tadi tu? Yakin dengan apa yang disebut oleh Al-Quran. Hadis Nabi pun banyak cerita tentang kelebihan sedekah berinfak tadi. Buatlah benda ni ibu sekalian. Banyak sangat kita nampak keuntungan yang luar biasa dekat dunia dan juga dekat akhirat. Jadi ibu sekalian, diceritakan lagi kat sini ialah disebut lagi dalam ayat yang seterusnya, wahai orang-orang yang beriman, kalau ustaz datang bagi tahu saya. Okey, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu. Allah sebut lagi dalam surah yang surah Al-Munafiqun ayat yang ke-9. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh urusan harta benda kamu dan anak pinak kamu daripada mengingati Allah dengan menjalankan perintahnya. Dan ingatlah sesiapa yang melakukan demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Maksudnya apa rugi? Rugi kat dunia, rugi akhirat. Jadi sebab tu saya kata tadi cabaran kita ni, manusia, antaranya anak, antara suami, antaranya orang sekeliling, jiran kita dan sebagainya. Kita nak buat baik dah bebaskan, ada pula jiran yang tak bagus. Sebab apa? Di antara tanda kebahagiaan kita ialah 3 perkara disebut dalam hadis Nabi. Yang pertama, rumah yang luas. Cuma rumah yang luas ni bebaskan, ada rumah macam istana dia rasa tak luas lagi. Sebab apa? Jiwa dia sempit. Jiwa dia tak tenang, tak bahagia. Jadi tak bahagia cuma. Yang dimaksudkan dengan rumah yang luas ni ibu sekalian, kita rasa bila kita duduk kita senang. Saya teringat ibu sekalian masa saya baru kahwin dengan suami dulu kat Syria, kami dicarilah rumah bawah tanah. Rumah dia kecil saja. Rumah dia kecil, tapi kenapa saya fikir balik, ya Allah, kalaulah aku duduk sekarang ni mungkin rasa tak selesa. Tapi kami rasa rumah tu selesa. Kami rasa rumah tu selesa. Mungkin sebab barakah tadi, mungkin sebab wallahualam, saya pun tak kerti nak cerita. Walaupun rumah tu pada pandangan zahir sempit, tapi mungkin orang nampak mungkin kecil kan. Tapi Masya Allah, kami yang duduk dalam tu rasa macam rumah. Rumahnya tenang, rumahnya lapang, luas. Maksudnya kita study, belajar pun rasa tenang dan sebagainya. Jadi ibu sekalian, luas ini kita lihat kepada sebenarnya dia terkait juga dengan hati tadi. Rumah besar macam mana pun jiwa tak tenang, kita tak akan tenang. Kita akan seram.
Pernah ibu-ibu sekalian, pernah suami saya cerita, ada seorang cerita kepada dia ni, dekat Shah Alam ni juga rumah besar sangat, rumah besar. Tapi tak bahagia. Ada yang sampai tak boleh tidur malam. Masuk je bilik tak boleh tidur. Masuk ibu sekalian, bila kita tengok balik rupanya rezeki yang dia dapat tak berkat. Itu Allah tarik bahagia tadi. Allah tarik. Ustaz dah datang. Okey. Kemudian apa tanda bahagia lagi yang kedua tadi? Yang pertama rumah besar, rumah luas. Yang kedua jiran yang baik. Yang ketiga apa dia? Kenderaan yang baik. Maksudnya ibu-ibu sekalian, bila kita mempunyai kenderaan yang bermasalah, dia boleh mengganggu banyak perkara. Betul tak? Kita jadi stres, kita susah nak ke mana-mana. Jadi ibu sekalian, mudah-mudahan apa yang saya kongsikan hari ini kita amalkan. Kutiplah kebaikan-kebaikan yang mana kita boleh kutip. Mudah-mudahan yang pertamanya kita digolongkan di kalangan orang yang sentiasa mendapat cahaya Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.